Salam budaya, salam merdeka, salam perpaduan. Saya Miki Apison mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut bulan kebangsaan yang bermula dari 1 Ogos sehingga 31 Ogos 2021. Tema bulan kebangsaan pada tahun ini ialah Malaysia Prihatin. Sepanjang bulan kebangsaan ini, Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah telah merangkah pelbagai program menarik bagi pengisian bulan kemerdekaan. Antara lain program yang akan dianjurkan ialah Doa Sayang Malaysia, Kuis Merdeka, Pertandingan Video Salam Merdeka, Program Bual Bicara Merdeka, Pameran Art Merdeka, Deklamasi Puisi Merdeka dalam pelbagai bahasa etnik, dan pertandingan yang disukai oleh remaja yaitu PUBG dan ML. Justru itu saya ingin mengajak semua rakyat Sabah untuk terus menyemarakkan keharmonian yang dikecapi selama ini demi negara yang kita cintai. Dan jangan lupa sertai semua program Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah sepanjang bulan Ogos ini. Akhir kata, semoga kita semua dapat merayakan bulan kemerdekaan pada tahun ini secara meriah, walaupun dalam keadaan pandemik COVID-19. Bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Saya anak Malaysia, terima kasih Malaysia. Sampai jumpa lagi.